Dan menjelang saingan Liga M 2013, buat jelung kalinya Presiden Persatuan Bola Sepak Negeri Johor PBNJ, Tunku Ismail Idris Sultan Ibrahim menjelaskan isu perubahan nama pasukan Johor FC kepada Johor. Baginda PBNJ mengikut saluran yang sah dalam perkara ini. Kita tukarkan nama klub dia je, status dia. Mengikut kelulusan permohonan meminda perlembagaan atau kaedah-kaedah badan sukan di bawah Akta Pembangunan Sukan 1997. Dan benda itu pun kita dah ada surat, memang dah diluluskan pada November 20. Baginda terus menjelaskan perkataan Johor dalam membawa nama-nama besar untuk membarisi skuad Harimau Selatan musim depan. Saya nampak benda ni akan naikkan lagi level bola sepak dalam negara. Why? Bila Johor buat macam ni, tomorrow you will have Pahang try to buat benda yang sama, Perak try to buat benda yang sama, dapatkan lagi sumber-sumber sponsorship or whatever yang diorang boleh get good players. This, by doing this, it will only increase the level of performance of football dalam negara ni. Justru baginda optimis jika setiap pasukan mampu menguatkan barisan pasukan dengan pemain berkualiti, ia akan meningkatkan tahap kompetitif saingan Liga M.